Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Muhammad Dihia Sahlan dalam Berita Pagi Sabah edisi Selasa 4 Januari 2022. Perkembangan banjir di Sabah, jumlah penduduk terjejas banjir kekal 3,329 orang melibatkan 1,231 keluarga di enam daerah. Sebanyak 29 pusat pemindahan sementara PPS masih aktif setakat 9 malam tadi. Menurut infografik Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Angkatan Pertahanan Awam APM Negeri Sabah, pecahan penduduk terjejas banjir melibatkan 2,765 penduduk di Kota Marudu, Pitas 216, Telupit 159, Paitan 102, Sandakan 46 dan Beluran 41. Manakala pecahan PPS melibatkan 13 PPS di Kota Marudu, Telupit 6, Pitas 4, Paitan 3, Beluran 2 dan 1 satu PPS disandakan sementara satu PPS iaitu PPS Masjid Nur Iman Sungai Memanjang sandakan ditutup tiga petang semalam. Kerajaan Persekutuan akan menyalurkan bantuan kewangan kepada penduduk terjejas banjir dalam masa terdekat. Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor, kerajaan Persekutuan mengumumkan setiap keluarga yang terjejas banjir akan diberi bantuan wang ihsan sebanyak RM1000. Perdana Menteri memberi jaminan bantuan kewangan untuk penduduk terjejas banjir di Sabah akan disalurkan segera. Setakat ini, Sabah telah menerima sebanyak RM200,000 dan RM674,000 lagi diperlukan sebagai bantuan kewangan untuk setiap keluarga yang terjejas kenyataan itu dikeluarkan selepas mesyuarat khas pasukan petugas pengurusan bencana banjir monsun timur laut yang diadakan secara maya dan dipengerusikan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob Sementara itu, Kerajaan Negeri akan menyalurkan 1,500 bakul makanan di lima kampung, buah kampung yang terputus hubungan di Kota Marudu. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat, Datuk Insinyur Syahalbi Yahya berkata, bantuan tersebut akan diberikan kepada penduduk yang mengalami kesukaran ke PPS atas faktor jalan putus atau sukar melalui jalan kampung. Selain daripada pusat-pusat pemindahan sementara yang telah diaktifkan, ada juga beberapa buah kampung yang telah mengalami putus hubungan darat. Jadi kita telah berbincang untuk menghantar bantuan bakul makanan kepada lima buah kampung yang terlibat di daerah ini. Beliau berkata demikian kepada media selepas melawat pusat pemindahan sementara dewan komuniti Kota Marudu. Kerajaan negeri juga akan memantau keperluan bakul makanan di daerah lain sekiranya keadaan banjir semakin teruk. Ia ya, lebih selesa masak sendiri dan dapat mengeratkan kerjasama antara kami. Itu keunikan yang terdapat di Pusat Pembinaan Sementara PPS, Dewan Kampung Kusilat Pitas apabila mereka memasak juadah sendiri secara bergotong royong. Pegawai Kebajikan Daerah Pitas, Amina Antiong berkata, perkara tersebut atas permintaan penduduk kampung yang menjadi penduduk terjejas banjir di PPS berkenaan. Makanan adalah bermasak yang dimasak sendiri oleh mangsa dan kerjasama antara jabatan kebajikan, pejabat daerah dan masyarakat setempat sendiri di kawasan ini, di mana kita sambut baik itu gotong royong dengan masyarakat setempat untuk memasak di PPS bagi memudahkan uh, makan minum di pusat pemindahan lah ketika ini. Oleh sebab di pusat pemindahan ini. bukanlah susah untuk memasak ataupun mendapatkan sumber dari luar, tetapi kerjasama yang diminta oleh masyarakat kampung untuk mengadakan gotong royong, mengekalkan semangat kekeluargaan Malaysia. Jadi kami bersetuju untuk memasak sendiri secara bergotong royong. Memang kerelaan sendiri. Kenapa? Kalau sebab kalau masak sendiri kan puas. Lagipun kami bergotong royong kan. Semua mangsa bergotong royong masak sendiri. Mereka ditemui RTM di PPS berkenaan. PPS Dewan Kampung Kusilat Pitas ini dibuka pada 2 Januari lalu dan menempatkan 64 penduduk melibatkan 20 keluarga. Susulan tanah runtuh di Jalan Libang Marakau berhampiran Kompleks Sukan Ranau dan Kilometer 69 Jalan Nangoh Paitan Kanibungan, pengarah JKR Sabah Datuk Insinyur Ali Ahmad Hamid berkata, perkembangan terkini kedua-dua jalan tersebut kini dalam proses baik boleh. Ketika dihubungi RTM di Ranau, Datuk Ali Ahmad memberitahu kerja pembersihan dan baik pulih jalan Libang-Marakau-Ranau boleh disiapkan dalam tempoh dua hari berdasarkan keadaan cuaca. Bagi kilometer 69 jalan Nangoh-Paitan-Kadibungan, satu lorong telah dibuka sementara lorong yang terjejas dibersihkan. Menekala jalan Marak-Parak-Ranau yang rosak akibat runtuhan tambakan pagi semalam, syarikat konsesi akan membuat kerja baik pulih dengan kadar segera. Terdewa dahulu Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Bong Mokhtar Radin mengarahkan Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB di seluruh daerah di Sabah diaktifkan 24 jam berikutan keadaan cuaca yang tidak menentu ketika ini. Datuk Bong yang juga Menteri Kerja Raya turut mengarahkan semua jurutera JKR di daerah masing-masing supaya memantau infrastruktur di bawah seliaan mereka. Baik saudara, kita beralih kepada perkembangan semasa COVID-19. Sabah mencatat 161 kes jangkitan baharu semalam, turun 4 kes berbanding sebelum ini. Dua kes kematian direkodkan iaitu satu kes masing-masing di Kota Kinabalu dan Papar. Manakala satu kluster baharu dicatatkan iaitu kluster jalan Kem Bina di Ranau. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima masih dimanjun kes indeks bagi kluster Jalan Kembina merupakan seorang pekerja di Hotel Perkasa Kundasang. Saringan kontak rapat mendapati 39 orang lagi positif COVID-19. Seramai 217 pesakit sembuh semalam menjadikan jumlah kumulatif kini 234,007 orang, manakala 673 pesakit sedang menerima rawatan. Baik kita ikuti statistik terkini kes baharu mengikut daerah dan kadar vaksinasi bagi Sabah. Baik saudara, ini pula susulan tragedi bot karam di perairan kampung Batu Payung Tawau Sabtu lepas mayat mangsa terakhir telah ditemukan kira-kira pukul 8.30 pagi semalam. Penemuan telah dilakukan oleh pihak agensi penguatkuasaan maritim Zon Maritim Tawau iaitu Kilat 53 di sekitar 2.9 batu nautikal daripada lokasi bot yang dikatakan terbalik. Proses yang seterusnya, pasukan sahabat kita bomba dan penduduk tempatan bergegas ke lokasi mayat tersebut dijumpai. Kemarin mayat pertama dan kedua Jaidi Muhaimin 5 tahun dan Saiful Muhaimin 15 tahun telah ditemui berhampiran kejadian bot karam. Sementara enam penumpang lain berjaya diselamatkan pada Sabtu oleh sekumpulan nelayan yang kebetulan berada di kawasan tersebut. Pematuhan prosedur operasi standard SOP perlu diutamakan menjelang sambutan Tahun Baharu Cina nanti. Pengurusi Jawatan Kuasa Usahawan Muda Dewan Perniagaan Malaysia Cina Sabah Dexter Lau berkata, disiplin kendiri dalam menjaga kebersihan penting sekaligus mengelak penularan jangkitan COVID-19. Jelasnya pembukaan pelbagai sektor khususnya ekonomi satu permulaan baik dan signifikan dengan sambutan perayaan berkenaan. Take this special opportunity, especially the younger generation. Why don't take this as an opportunity to speak to your parents and to speak to your family? Take it as a point of discussion as we approach Chinese New Year. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas program membuka mata kepala singa dan naga, anjuran Persatuan Zianfashi Gong Sabah dan Persatuan Weiwu Sabah di Penampang. Sempena Tahun Baharu Cina, Dexter turut menasihatkan generasi muda menghargai masa bersama ibu bapa untuk lebih mengenali silsilah keluarga masing-masing. Seramai 32 kanak-kanak berumur 9 hingga 12 tahun dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Tanjung Aru menyertai majlis berkatan beramai-ramai anjuran Unit Pemimpin Pembangunan Masyarakat UPPM Tanjung Aru. Menurut pemimpin pembangunan masyarakat Tanjung Aru, Muhammad Ridwan Dato Haji Akli, majlis tersebut merupakan acara tahunan UPPM Tanjung Aru bagi membantu meringankan beban ibu bapa untuk melaksanakannya. Memandangkan pada tahun ini sesi persekolahan ditunda sehingga ke 10 hari bulan, jadi itulah kita buat pada awal tahun ini untuk majlis perkataan yang mana kita telah meminta nasihat daripada pihak doktor dan perubatan semua sama ada ianya boleh dilakukan. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan majlis tersebut di Balai Raya Tanjung Arulama, Kota Kinabalu. Ya, rakyat diingatkan untuk terus mengekalkan semangat perpaduan dan keharmonian hidup tanpa mengira perbezaan agama, bangsa dan budaya. Pembantu Menteri Kewangan Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata, ia penting bagi membolehkan pelbagai program pembangunan dapat dilaksanakan demi kemajuan negara. Saya berharap uh, mereka yang telah uh, dipilih uh, menjadi pemimpin KRT di satu kawasan itu supaya dapat memainkan peranan sebagai jambatan ataupun sebagai alat perpaduan uh, untuk masyarakat yang berbilang kaum, uh, berbilang bangsa dapat bersatu padu dan bekerjasama. Beliau ditemui RTM di Taman Seri Balung Tawau. Dalam pada itu Datuk Nizam yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Apas mahu rakyat terus berganding bahu mengekalkan keharmonian kaum demi kesejahteraan bersama selain menjadi contoh kepada generasi akan datang. Ya, kehadiran Tahun Baharu sinonim dengan harapan dan azam baru. Bagi petugas barisan hadapan cabaran yang bakal ditempu pada Tahun Baharu 2022 menjadi pendorong untuk memberikan perkhidmatan lebih baik kepada masyarakat terutama ketika negara masih berdepan penularan pandemik COVID-19. Sempena tahun 2022 ini, saya selaku ketua polis daerah berharap kami akan dapat memainkan peranan melaksanakan tugas kami sebagai frontliner dengan lebih cemerlang lagi tahun 2021 dan yang sebelum ini banyak cabaran yang telah kita hadapi jadi pada tahun 2022 ini kami ingin meningkatkan lagi tahap untuk perkhidmatan yang terbaik kepada seluruh masyarakat khususnya di negeri Sabah ini Bagi membendung segala penularan wabak ataupun dari segi bencana, sama sekali saya mengucapkan selamat tahun baru. Lah, pada masa sekarang kita menghadapi uh, musim pandemik. Oke, okay, bukan saja uh, musim pandemik, tapi kita juga dicabar dengan musim monsun timur laut yang kita hadapi. Harapan saya adalah kesiapsiagaan lah di, da, dari kalangan masyarakat itu sendiri. Baik saudara sekian berita pagi Sabah kali ini siap siaga bencana banjir terus patuh SOP dan arahan pihak berkuasa bagi mengelak jangkitan COVID-19. Saya Muhammad Diaslan Assalamualaikum dan salam hormat. Dulu berjuang untuk negara. Oh, kita sebagai generasi baru hargai perjuangan.